Di sini kita ada satu TV Sony ya, LCD KLV-32BX35A ya. Okey, ni remark dia. Screen problem 27129. Okey, ni dia punya inverter. Power board. Dia punya mainboard lah. Ni LVDS dia, LVDS. Okey, TV dia ada gambar semua. Cuma dia punya panel screen problem, panel screen. Nampak panel screen. Barisan bawah ni dia tak cantik. Dia tak elok, dah cuba buat tak boleh. Okey ya, kita jual seadanya. TV memang hidup, tak ada masalah. Suara ada, boleh pakai USB. Sekarang kita pakai USB. Okey, kita pakai USB untuk jualan. Okey, untuk jualan lah. Tarikh hari ni 27 hari bulan 9 lah. Okey, itu saja. Okey, Assalamualaikum.